نستعين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما وارزقنا عملا ما يقربنا إليك بجودك وكرمك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين آمين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang berusaha barisan ahli jawatan kuasa yang dikasihi Tuan barisan ahli jawatan kuasa, kepada semua para hadirin muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati serta memberkati majlis pertemuan kita pada pagi ini. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan taufik pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala menjadikan keberadaan kita, majlis kita pada pagi ini sebagai suatu amalan soleh yang dapat memberatkan mizan timbangan amal kita yang kekal di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita pohon kepada Allah Ta'ala semoga Allah menjadikan apa yang kita lakukan, apa yang kita niatkan sentiasa berada dalam pimpinan dan bantuan Allah. Ilmu yang kita tahu Allah berikan kekuatan untuk kita mengamalkannya, dan Allah berikan kepada kita ketenangan, kebahagiaan dan kejayaan di dunia dan di akhirat. Allahumma amin. Hadirin yang dikasihi sekalian, insya-Allah pertemuan kita hari ini adalah menyambung tadabbur kita daripada suratul Muzammil yang akan disambung insya-Allah taala pada ayat yang ke Qul lastu alaikum biwakil. Ayat ke-6. Okay, kita baca daripada ayat yang kelima insya-Allah sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. Sadaqallahul azim. Suratul Muzammil ayat yang ke-6. Sebelum kita masuk ayat yang ke-6, kita sama-sama buat ulang kaji ringkas terhadap ayat yang pertama hingga ayat yang ke-5. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang yang berselimut. Dan kita telah sebut kenapa Nabi berselimut. Ada dua pandangan. Yang kedua lebih kuat daripada yang pertama. Yang pertama mengatakan ketika Nabi ketakutan di Gua Hira. Satu. Pandangan kedua mengatakan kerana terlalu banyak cacian, makian, ancaman, kata-kata kepada Nabi SAW, menjadikan Nabi menyelubungkan dirinya dengan tohmahan yang teramat banyak. Label-label yang sangat banyak, cemohan-cemohan yang sangat banyak, sehingga baginda berselimut atau menyelimutkan dirinya. Allah Ta'ala memanggil baginda, wahai orang yang sedang berselimut, qumil laila illa qalila, bangunlah kalian pada waktu malam melainkan sedikit. Maknanya apa? Ambillah sedikit waktu di waktu malam untuk bangun melaksanakan taat dan ibadah. Nisfahu awinqus minhu qalila, seperdua malam atau kurang sedikit daripadanya. Auzid alaihi, atau lebih daripadanya. Maknanya ni apa dia? Waktu-waktu untuk bangun qiyamul lail. Warattilil qur'ana tartila, dan bacakanlah, tartilkanlah akan Al-Quran itu dengan bacaan dan tartilan yang baik. Kita dah sebut dah dulu tuan-tuan, yang saya tunjukkan bacaan rakaman tu kan, dalam pertemuan-pertemuan yang lalu. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Jadi yang pertama tadi apa dia? Bangun qiyam. Yang kedua ada baca Quran. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Sesungguhnya kami akan berikan kepadamu wahai Muhammad, ke atasmu qawlan, satu perkataan, thaqila, yang amat berat. Perkataan ini kita dah sebut dah apa perkataan yang berat itu. Ada yang menyatakan halal dan haram, ada yang menyatakan itulah Quran, merupakan suatu perkataan berat yang ditanggung oleh Nabi SAW, sehingga Allah sebut dalam Al-Quran, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian." Kalaulah Quran itu diturunkan ke atas gunung ataupun bukit, kamu akan dapati luluh, hancur bukit tadi bila Quran diturunkan ke atasnya. Maknanya ia adalah kitab yang berat, yang bukit pun tak mampu nak menanggungnya. Takutnya ia sampai pecah ia untuk menanggung Al-Quran. Tetapi inilah yang diterima dan dilaksanakan oleh junjungan besar Nabi Muhammad SAW, dan kita hari ini berada bersama dengan Al-Quran. Quran mengatakan maknanya apa? Bangunlah malam, bacalah Quran, kamu diberikan perkataan yang berat. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu watta'an wa aqwamu qila. Inna, sesungguhnya, nashi'atal laili, ya, yaitu sesungguhnya orang yang berdiri bangun menghidupkan malam itu pada waktu tersebut, hiya ashaddu wat'an, waktu yang bangun pada waktu malam itu, waktu itu asyaddu. Asyaddu maknanya apa? Lebih dan sangat-sangat dahsyat ataupun sangat-sangat wat'an. Wat'an ni kalimah penting. Wat'an, kuat,
Apa je? Wat'an, tuan-tuan. Wat'un ni kalau dalam bahasa Arab saya tak tahu nak sebut apa tuan, tapi dia sesuatu yang apa? Yang masuk ataupun yang berada di dalam keadaan yang sangat-sangat kuat, sangat-sangat jelas. Tak apa, ketepikan makna itu. Makna yang paling mudah, kata para ulama, inilah waktu yang paling sinergi atau paling bersatu dengan mudah di antara bacaan dan juga hati. Maksudnya apa? Bahasa yang lagi mudah, bagi tuan-tuan senang faham. Orang yang bangun di waktu malam, apa yang dibaca oleh lidahnya mudah sangat diresapi oleh hatinya. Itulah senang paling mudah sekali bahasanya. Okey, bahasa paling mudah. Kalau pergi kat bahasa Arab nanti jadi panjang pula ceritanya. Faham tak? Sesungguhnya orang yang bangun di waktu malam, setiap amal, munajat, bacaan, kata-kata yang kamu lakukan di waktu malam itu, hiya asyaddu wat'an, dianya itu adalah tersangat-sangat wat'an, tersangat-sangat mudah apa maknanya? Apa je kita nak sebut? Sangat-sangat macam tu tuan. Dia sangat-sangat susah. Tuan-tuan, hari ni kalau kita doa dekat masjid, macam sembahyang macam biasa kita doa, ya Allah ya Tuhanku, berikanlah kepadaku kesembuhan, kesihatan, kebaikan. Walaupun kita doa, tapi kadang-kadang dekat lidah je, betul? Tak masuk hati. Tapi orang yang bangun di waktu malam ini waktu yang sangat-sangat mudah, sangat kuat, setiap kata-kata, bacaan sangat mudah meresap ke dalam jiwa. Kata ulama tafsir, iaitulah integrasi antara lisan dan qalb sangat mudah berlaku di waktu malam. Ya, menjiwai apa yang disebut lebih mudah. Kalau dia baca Quran, bacaan tu masuk dalam jiwa dia. Kenyang jiwa dia dengan bacaan Quran. Kalau dia munajat, tak sama munajat dia dekat sembahyang zuhur. Dia punya munajat disebut tu betul-betul meresap ke dalam jiwanya. Kuat. Tuan-tuan, kenapa Allah sebut ini kat Nabi SAW? Ini dalam bahasa psikologi dipanggil sebagai terapi jiwa. Bukankah kita sebut tadi Nabi mendapat tohmahan, didustai, diperli, dilabel, dicemuh dan dikata? Maka tuan-tuan, Allah Ta'ala katakan Nabi, bangunlah di waktu malam. Setiap perkataan, setiap bacaan, setiap sesuatu akan dapat meresap masuk ke dalam jiwa itu dengan mendalam. Faham tuan-tuan? Maka rawatan masalah di waktu siang ada di tengah malam. Okey, ada di tengah malam. Saya ulang banyak kali kan tuan-tuan, berpuluh kali dah saya rasa. Tuan-tuan, kita beruntung menjadi orang Islam. Kenapa? Kerana menjadi orang Islam, kita ini ada rawatan-rawatan jiwa, rawatan emosi, rawatan tekanan tanpa perlu pergi kepada pakar-pakar psikoterapi. Siapa dekat sini yang selalu pergi jumpa kaunselor atau pakar psikoterapi? Cuba angkat tangan. Tak, jujur je, angkat je. Nanti jumpa saya kat belakang. Saya dah bawa kurma ajwa. Mungkin boleh bagi sebungkus. Ada tak? Tak ada tuan-tuan. Hadirin yang dilihat, tuan-tuan, masa PKP baru ni, waktu tu saya, bukan PKP yang baru ni, yang dulu tu, waktu tu saya masih buat PhD lagi. Kan? Saya punya SV saya punya supervisor saya, bidang dia counselling. Jadi dia kata masa musim PKP, antara yang awal tapi tak terlalu awal sangat, panggilan telefon kepada kaunselor ataupun pakar kaunseling ini sangat padat, sangat laris, sangat laku sampai tak cukup. Sebab banyak sangat masalah dan tekanan yang dihadapi oleh mereka. Bagaimana? Hadirin yang dikasihi sekalian, dalam Islam rawatan jiwa yang tertekan, yang sunyi, yang kosong dan sebagainya ada dalam pengamalan Islam.
Kalau dicermati, kalau ni tuan-tuan, masalah tekanan-tekanan itu dapat direducekan dengan amalan yang Islam telah ajarkan. Masalahnya adalah orang-orang kita, dia tak nak kembali kepada kaedah ini. Dia nak juga teruskan kehidupan macam dia nak dengan keadaan jam dah tekanan. Kalau kat KL lah tuan-tuan, jam, tekanan, cari parking, tekanan, naik rumah dia tingkat 35. Nak tunggu lift, tekanan. Dah sampai atas, turun bawah, kunci kereta tertinggal, tekanan. Sampai tempat kerja, tunggu queue pula, tekanan. Dah masuk tempat kerja pula, jumpa kawan-kawan yang negatif, tekanan. Balik ke rumah, ambil anak sekolah, anak lambat, tekanan. Tekanan demi tekanan, sampai stres hidupnya. Tuan-tuan, kalaulah segala kepenatan dan tekanan di waktu siang, dia boleh diimbangkan dengan qiyam di waktu malam, maka dia akan jadi imbang balik semula tekanan tadi. Esok dapat balik kekuatan yang baru. Ini nanti tuan-tuan tengok Allah sebut kepada Nabi SAW. Allah sebut, apa tuan-tuan tengok? Inna nasyi'atal laili. Sesungguhnya bangun menghidupkan malam itu adalah sangat-sangat rapat, sangat kuat, sangat dalam kesannya. Wa aqwamu qila. Terjemahan tuan-tuan disebut apa? Wa aqwamu qila. Dan dan lebih kesan bacaannya. Bacaan Al-Qurannya itu lebih kesan, lebih tegak, lebih baik, lebih betul ketika membacanya. Kenapa malam ini special? Dengan banyak sebab. Antara yang paling mudah tuan-tuan nak faham, pada waktu malam kita tidak disibukkan akal kita dan perasaan kita dengan urusan kehidupan. Betul kan? Tuan-tuan bangun, tuan-tuan tak fikir apa, tuan-tuan bangun solat saja. Itu je yang tuan-tuan nak. Waktu itu otak kita fokus, jiwa kita fokus, bacaan kita lebih kuat memberikan kesan kepada diri kita. Okey? Ada ulama menyebutkan pula dalam tafsir, saya sempat tadi buat satu persediaan. Dalam tafsir menyebutkan bacaan di waktu malam itu lebih kuat ingatannya dan hafazannya. Jadi kalau tuan-tuan nak ulang hafalan, ulangan paling baik pada waktu malam. Dia lebih kuat ingatannya dan hafazannya kepada hati manusia. Hiya asyaddu wat'an. Ianya lebih dekat kepada hati manusia. Wa aqwamu qila. Dan lebih tegak akan sebutannya. Okey, sebutan maknanya apa? Lebih senang dihafal, lebih senang diulang. Maka ulangan hafazan di waktu malam itu lebih memberikan bekas dan kesan kepada jiwa manusia. Dah. Cuba tuan-tuan tengok, apakah alasan perintah bangun qiyam bagi Nabi SAW? Yang mana hukum bagi Nabi itu wajib pada peringkat awal. Nanti baru ada keringanan pada hujung ayat ini, ada hujung surah ini. Allah sebut, innalaka, sesungguhnya bagimu wahai Muhammad, finnahari, pada waktu siang. Apa dia? Sabhan tawila. Tanpa tuan-tuan tengok terjemahan, tuan-tuan rasa perkataan sabhan maknanya apa? Kalau dulu saya baca, sabhan maknanya tasbih, subhanallah, subhanallah. Tetapi sabhan adalah maknanya dekat dengan makna sabah. Sabaha artinya berenang. Berenang, apa kaitan berenang pula ni? Tuan-tuan perasan tak? Orang kalau berenang, dia penuh dengan apa tepi dia? Orang kalau berenang, tepi dia penuh dengan apa? Air. Dia masuk ke dalam air tu, kalau dia berenang, maknanya dia penuh. Dia je. Dan dia menempuh. Air itu memasuki, berada pada segenap sisi dia, betul? Quran kata, wahai Muhammad, sesungguhnya engkau di waktu siang sudah banyak dan penuh dengan pelbagai urusan. Maka bangkitlah di waktu malam untuk bermunajat kepada Tuhanmu, untuk berikan pengisian kepada jiwamu, untuk bermunajat kepada Allah, dapatkan kekuatan baru di waktu malam. Siang nanti urusannya banyak. Tuan-tuan, depan saya orang perempuan, tuan-tuan, siangnya macam-macam urusannya.
Kan? Kalau yang kerja, ambil anak sekolah, hantar anak sekolah, masak, gosok baju, sidai baju, basuh baju, lipat baju, beli baju. Okey. Yang tu kena ada juga tuan. Okey. Sebab baju takkan banyak kalau tak dibeli. Maka sebab belilah baju dia banyak. Tuan. Betul Ji? Betul Ji? Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, urusan yang banyak di waktu siang, maka pada waktu malamlah urusan kepenatan itu dapat direhatkan dengan dia bangun qiyamul lail. Qiyam tak perlu panjang. Bangun dapat solat 2 rakaat, 3 rakaat untuk witir atau 4 rakaat, kemudian munajat pada Allah, baca Quran sikit, dah tidur balik semula. Itu memberikan kekuatan kepada jiwa untuk menghadapi hidup. Kita tak terlalu berat. Nabi SAW menanggung tugasan umat. Kita menanggung tugasan anak-anak, suami, keluarga. Nabi menanggung tugasan umat seluruhnya. Nabi pun ada anak, Nabi pun ada isteri, Nabi pun ada cucu, Nabi menjaga negara Madinah, Nabi nak gerakkan urusan perang, Nabi nak uruskan urusan zakat, cukai tak lagi. Zakat pada waktu itu, cukai zaman Sayyidina Umar. Okey, urusan perang, persiapan, persediaan, fatwa, orang nak tanya soalan, orang nak minta bantuan, delegasi datang daripada luar ke Madinah, banyak kan urusannya. Maka Allah Ta'ala kata kepada Nabi, inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila. Okey, tapi perkataan sabhan juga sebahagian ahli tafsir menyatakan bahawa sesungguhnya engkau di waktu siang sangat banyak melakukan urusan-urusan ibadah yang lain. Siang puasa, malam bangun qiyamul lail. Baik, hadirin yang dikasihi sekalian. Jadi ini maknanya apa? Malam adalah waktu terapi jiwa. Jadi tuan-tuan, malam kalau boleh jangan stres-stres, jangan tekanan-tekanan. Tuan-tuan, kita untunglah tuan-tuan jadi orang Islam ni tuan-tuan. Banyak amalan dalam Islam yang semuanya menenangkan jiwa kita. Mengurangkan tekanan jiwa kita. Dan dapat mereduce kita punya bebanan-bebanan kehidupan yang memeningkan kepala kita. Lalu Quran kata apa? Dah bangun malam, siangnya banyak kerja, sabahan tawila, yang sangat panjang dan banyak yang dihadapi oleh Nabi SAW. Sebab itu tuan-tuan buka dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, Nabi ini kalau berjalan, jalannya macam mana? Jalannya macam turun daripada bukit, walaupun tanahnya landai. Turun macam turun bukit, walaupun tanahnya landai. Why? Kerana banyaknya urusan yang dihadapi baginda. Habis ini kena pergi ini, habis ini buat yang ini, habis ini yang ini, habis ini yang ini. Itulah Nabi SAW. Quran kata apa? Ini untuk kita semua juga tuan-tuan. Wadhkurisma rabbik. Dan sebutlah nama Tuhanmu. Siapa nama Tuhanmu? Allah. Jadi kena sebut macam mana? Di sinilah juga dalil boleh dan harus berzikir dengan nama Allah. Allah, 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 Allah. Kenapa? Dalam disebut wazkur, sebutlah. Ismu rabbik, nama penciptamu. Siapa namanya? Allah. Maka sebutlah namanya Allah. Allah, itu satu. Tetapi umumnya adalah sebutlah nama Allah, zikirlah menyebut nama Allah, tapi tak berhenti kat situ. Jadi waktu malam kena buat apa? Qiyam, baca Quran, zikir, sebut nama Allah. Sama ada tuan-tuan nak sebut Allah, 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 terserah. Ataupun nak sebut Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Latif, terserah. Pokoknya adalah menyebut nama Allah. Tuan-tuan, tapi bukan sekadar sebut. Tengok Quran kata apa? Watabattal ilaihi tabtila. Inilah yang paling kuat sekali. Ini yang paling membezakan dengan segala makna. Watabattal. Maknanya apa? Ha? Dan
wa tabattal ilaihi tabtila, dan apa tu? Tapi makna kat situ kuranglah tuan-tuan, untuk tuan-tuan faham. Tabattal bukan tak batal, tabattal. Tabattal atau tabtila daripada perkataan tabattul. Tuan-tuan, ada seorang tokoh wanita yang digelar dengan Al-Batul. Siapa dia? Rabi'atul Adawiyah? Sumayyah? Bukan. Siapa dia? Betul, tuan-tuan. Maryam Al-Batul. Tabattal ilaihi tabtila. Tabattul. Maryam Al-Batul. Maryam, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya baru ni, tapi itulah saya macam mana nak bagi tuan-tuan link tu. Saya ada buat pengajian tokoh-tokoh wanita dalam Islam. 8 kali je. Okey, pengajian umum, bukan yuran apa, tak ada, pengajian umum. Okey, untuk wanita lah khususnya, bapak-bapak ni tak apa tuan-tuan, wanita. Sabtu depan saya akan buat kali yang kedua. Kali yang pertama minggu lepas kita buat tokoh-tokoh wanita dalam Islam. Kita mulakan dengan 4 orang tokoh. Tapi dah habis 2, belum habis 2 lagi. Kita akan buat 8 kali je. 8 kali je. 8 kali je. 2, 4, 6 kali je. Okey, sekarang dah 1, kali yang kedua. Iaitu Nabi sebut dalam hadis, kata Nabi, khairun nisa'il alamina arba'ah. Sebaik-baik wanita di seluruh dunia ada 4 orang. Sebaik-baik wanita ada 4 orang. Siapa dia? Maryam bintu Imran. Kedua, Asiyah imra'ata Fir'aun. Asiyah isteri Fir'aun. Ketiga, tak masuk. Khadijah bintu Khuwailid. Yang keempat, Fatimah bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kata di seluruh dunia, di sepanjang sejarah, wanita yang paling baik sekali kedudukannya. Okey? Puteri-puteri, penghulu di dalam syurga ada 4 orang. Maryam, Asiyah,